Kes kematian harian akibat COVID-19 melonjak kepada 126 kes, jumlah tertinggi sejak virus itu dikesan di negara ini tahun lalu. Ketua Pengarah Kesihatan Tan Sri Dr. Nur Hisham Abdullah berkata ia sekaligus menjadikan jumlah kumulatif kematian kepada 2,993 kes. Dalam satu kenyataan, dia berkata kes kematian itu membabitkan 126 kes.